Polis di Raja Malaysia mengesahkan berlaku insiden kekecohan di Pusat Penamaan Calon Pilihan Raya Umum ke-15 di Dewan DSP Antanom, Tenom di Sabah. Dalam kejadian jam 10 pagi itu, Presiden Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat, Datuk Peter Anthony hadir di Dewan berkenaan bagi mengemukakan borang pencalonan bagi kerusi Parlimen Tenom. Sebaik saja permohonannya ditolak, penyokong beliau berang dan merusuh sehingga pasukan polis terpaksa melepaskan gas pemedih mata. Eh, pedas kan? Protes lagi bilang. Betul-betul. Iya, betul. Kasih peluang sejarah yang lain. Iya, kasihan jual tongkes. Kasihan tuh, Syed. Kasihan tuh farmasi sana. Bagi itu saya cara itu polis. Kalau udah mendapat kawan, pakai itu bom masak ya sekarang. Rusuhan, rusuhan di Tenom, Tenom ada rusuhan. Kidim Ar tidak dapat tanding. Habislah yang macam rusuhan Tenom, Tenom. Datuk Pito tidak dapat bertanding. Belarian urang-urang. Sudah rusuhan, rusuhan. Habislah. Ini perasaan.